Assalamualaikum, bersama saya Faris Fuad dalam BHTV. Minggu ini kapsul EPL kita bersama Encik Rizal Iskandar, peminat bola sepak EPL, eh? Betul? Boleh katalah. Apa khabar? Alhamdulillah sihat. So minggu ini kita ada 3 game utama yang akan kita memberi fokus lah. Antaranya Liverpool dan Arsenal, yeah. So kita mulakan dengan Liverpool dan Arsenal. Ini adalah clash, mid table clash, yeah. Kita lihat Arsenal berada di tangga ke-11 dan Liverpool pula tangga ke-6. Macam mana? Okay. Disebabkan yang ini merupakan perlawanan ketiga untuk kedua-dua pasukan, EPL baru saja bermula, ya. Jadi perlawanan ini dikira sebagai penting juga kerana ia akan menentukan hala tuju untuk kedua-dua pasukan, kerana setiap kali pasukan yang mempunyai nama, ya, pasukan yang hebat berjumpa pada awal musim, ianya akan menentukan set the course ataupun hala tuju liga. Tapi adakah ia seawal, terlalu awal untuk kita meramal? Baru dua game dan dua ketiga game saya masih awal, kerana kita tahu EPL mempunyai 38 perlawanan sepanjang musim. Jadi saya rasa mungkin ini terlalu awal untuk kita meramalkan siapa akan menjadi juara. Tetapi pertemuan kedua pasukan ini ia akan menentukan bagaimanakah percaturan kedua pasukan terhadap kedua jurulatih kepada pasukan masing-masing untuk meneruskan cabaran masing-masing di dalam liga. Adakah lebih kepada kiri ataupun kanan atau seimbang perlawanan ini? Perlawanan ini boleh katakan agak seimbang disebabkan Liverpool seri sekali, kalau tak silap, dan juga dah menang sekali. Jadi sudah tentu jangkaan, orang kata expectation kepada pasukan Liverpool adalah lebih tinggi. Dan juga kepada Arsenal, mereka pasti mahu untuk mencetak kemenangan juga, kerana selepas ini kedua-dua pasukan akan mempunyai perlawanan yang boleh katakan agak boleh tahan juga lepas ni. So kita bergerak kepada second game, iaitu antara Chelsea dan Everton. Chelsea sekarang ni belum start engine lagi. Macam mana komen tu? Chelsea memang agak panas, mungkin kerana isu-isu yang berlaku sepanjang pramusim. Kerana jelas sekali kita tahu bahawa pengurus mereka, Antonio Conte, juga menghadapi masalah untuk mendapatkan pemain yang baik, seimbang dengan apa yang beliau inginkan untuk membentuk pasukan yang mantap untuk mengekalkan kejuaraan pada musim ini. Tetapi saya rasa Chelsea mungkin selepas perlawanan ketiga dan keempat, mungkin kita boleh nampak dia punya kegairahan tu untuk terus mencatat keputusan yang memberangsangkan. So kita tu Chelsea, macam mana pula dengan Everton? Wayne Rooney, macam mana prestasi setakat ini? Baiklah, Wayne Rooney telah berjaya menjadikan gol dalam perlawanan yang sebelum ini. Jadi faktor Rooney sebagai Everton punya golden boy, telah menaikkan semangat Everton. So label kuda tua tu sudah tiada lagi lah? Sebenarnya tak ada istilah kuda tua sebenarnya. Mungkin daripada segi usia, tapi pada segi pengalaman dan juga persembahan prestasi permainan, Rooney sendiri telah meyakinkan penyokong-penyokong Everton. Jadi saya rasa Everton boleh mencatatkan keputusan yang memberangsangkan selepas ini. Boleh merebut Liga, Premier League tu? Rasanya boleh mencabar kerajaan Liga, disebabkan Everton sendiri telah memperkasakan skuad mereka dengan beberapa pembelian, walaupun orang kata taklah segah pasukan-pasukan lain. Tetapi saya rasa mereka boleh mencabar untuk musim ini. Okay, untuk perlawanan ketiga pula kita nak memberi fokus antara United, pendahulu liga, menentang Leicester City. Setakat ini macam mana? Dua perlawanan, menang 4-0. Macam mana? Baiklah. Seperti yang kita bincangkan sebelum ni, semasa review, jelas kelihatan Jose Mourinho memang telah menyediakan pasukan dengan perkataan dengan asas untuk musim ini. Kerana musim ini mereka bukan setakat bermain dalam peringkat kumpulan liga-liga juara-juara, tapi mereka juga ingin menjadi king, raja, merajai semula Liga Perdana Inggeris. Jadi kemenangan 4-0, 8 gol secara keseluruhan, saya memberikan satu tonik yang baru, yang cukup mantap kepada Mourinho, kepada pemain, pengurusan dan juga penonton United. Jadi ramai yang beranggapan bahawa Manchester United ialah pasukan pilihan untuk menjuarai musim ini, dan sekiranya keputusan dua perlawanan ini diambil kira, saya rasa United boleh mara dan cuba untuk merampas kejuaraan liga. Kita tengok Lukaku dah start scoring. Macam mana
pembelian berbaloi ataupun terlalu awal? Kita terlalu awal nak mengatakan bahawa beliau adalah pembelian berbaloi sebenarnya. Tapi walaupun kita beliau dah menjaringkan gol ya. Tetapi kalau kita lihat cara permainan beliau dalam formasi yang disusun oleh Mourinho di United, beliau seakan serasi. Dia seakan serasi. Jadi saya rasa kalau kita perhatikan lagi dalam 1-2 perlawanan lagi, mungkin kita boleh lihat. Tapi boleh dikatakan pembelian Lukaku itu adalah satu setakat pembelian inilah yang berbaloi. Yeah. Dan saya rasa Mourinho memang membuat keputusan yang tepat. So prediction untuk game ini, adakah Man U akan terus mara? Kemenangan ketiga berturut-turut. Okey, kalau kita mengambil mengambil kira ya, kedudukan Leicester sekarang, I mean dia punya prestasi apa semua, saya rasa United tak ada masalah untuk mencatat kemenangan walaupun Leicester juga akan cuba untuk mengekalkan rentak kemenangan. Tapi untuk perlawanan ini saya rasa United mungkin boleh memenangi perlawanan ini lebih kurang dalam 2-1. 2-1 lah, satu prediction yang berani tu. Okey Cik Rizal, terima kasih banyaklah kerana dapat meluangkan masa bersama BHG. Sama. Sekian saja kapsul EPL untuk minggu ini. Sehingga kita berjumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum.